kes, macam masih lagi kes bayi 4 bulan meninggal dekat Taska. Oh my god. Kes tu sangat sedih sebab Taska tu macam bagi, lepas tu kata kenapa anak dia dah tak bernyawa, tak tahu. Lepas tu dia kena kick out the From group. the WhatsApp group. And Dia macam sorry Exactly, right? your anak you dah meninggal, let me just delete you from the group now. bye-bye. Sebelum you meroyan lebih-lebih. Kan? So it's so sad, and then the saddest part is that's the thing, like people macam asyik salahkan mak, kata kenapa kau kerja juga. Macam tak semua orang ada that luxury, and of not working, and then it's not easy. And memang tengoklah wanita ni kan, baby dah 2 bulan, kita ingat risiko rendah, tapi pun boleh ada complication. Yeah. Selamat tahun baru 2025. Selamat tahun baru. Happy New Year. Assalamualaikum. Baru nak bagi salam. Assalamualaikum semua. Saya dari Roslan. Dan saya Danielle. Selamat tahun 2025. Dari? Kita episod yang ke 5. Kenapa kita lama sangat tak bersiaran? Sebab Rahsia. kita sebenarnya perlukan rehat yang banyak, walaupun 4 episod, tapi draining all our so draining. So drain, man. Apa pun, good to be back. How are you? Sihat? Tak. Kan sekarang viral fever everywhere kan. Everybody you kan dah Saya dah punya melalui oyster fever tu. So I pula hari tu I sakit my joints and all, I had the flu. So ramailah orang yang jatuh sakit. It is the season now. It's the season to be sick. So hati-hatilah korang dan jangan lupa untuk jaga kesihatan anda semua. Tapi apa pun, okay, sihat, alhamdulillah. Sihat dah, dah okay dah fully recover. Boleh kita bercerita benda-benda yang trending pada minggu ini. Okay, marilah kita let's go straight into it. Maksud kita dah masuk second week of the year. Second week kan? Second week lah. Can you not give me a reality check? Can you just not? Second week of 2025. What? Huh? What happened? Anyway, kita tengoklah. Okay, so antara topik kita jump straight to it. Antara topik yang hangat buka-buka tahun baru, masih lagi cerita ini berkenaan dengan isu yang panas dekat media sosial baru-baru ini. Temu bual media dengan anak kepada supermodel kita, Zahnita. So then, what do you think about this issue? I buka-buka I punya phone, tiba-tiba ada pula kata interview daripada the husband. So yelah, kita kan cuba untuk tak klik, tapi kita klik juga. Sebab kita ada tanggungjawab dengan kata kita. Saya nak membawang kan sebenarnya. So dekat situ I ingatkan it's just the husband. And then I buka dia punya interview and I was like, my jaw dropped because it was the daughter. And I was like, no, jangan. I faham dia punya perasaan. Mungkin she nak, orang kata, nak she has her own story, she has her own side to tell. Tapi untuk kita nak bagi tahu semua orang, dan media masa tu perlukan a bit more responsibility on everybody punya side lah. It's very difficult to see your own children, you know, macam bercerita tentang hal rumah tangga, hal keluarga kita pada media. So for me it was like a huge shocker. So that was my first week of January. You? Exactly, right? Sama lah, I pun macam and at first I thought dia masih minor. Ingat dia masih kanak-kanak sebab memang dia kata dia masih. Apparently she is. She is still? Masih? Okay. So the perbincangan here adalah she's 18 by year but she's not 18 by month, right? Right. Okay. Technically, sebab kita baru saja masuk tahun 2025, technically dia dah 18 tetapi dia masih di sekolah. But technically dia bukan 18. Betul. Betul? Apa pun, betul lah. I think it's fair to say that she is still a minor. She's still belum sampai lagi level yang kita boleh dieksploitasi sebegitu. Sebab banyak yang marah juga sebenarnya, yang macam kalau kita tengok Wardina Safia pun ada keluar dia punya but by year she's not a minor, so she's a full adult. Jadi dia boleh, orang kata, mengeluarkan dia punya pandangan.
Tapi itulah. Tapi bagi I 18. But what's the significance sebenarnya, Dia in beza. my opinion? What is the significance of her having to tell her story? Adakah because she's standing up for the father punya side? That Ke dia rasa- nak try to amend things? Ke sebenarnya it's just like a smear campaign against. You said this, okay, I have to say it. But I mean, itulah yang menyebabkan benda ni jadi semakin persoalan lah. semakin messy lah. Dan of course kalau boleh kita tak nak lah isu ni jadi lebih teruk, sebab yelah kita kan baru nak masuk tahun baru and yet kita masih lagi berdepan dengan isu-isu yang melibatkan I just hormatan find that orang. all this information should just be for the court, Agree. right? I think, but this is about public perception juga kot, because bila maybe satu pihak rasa yang only satu pihak ni je yang bersuara, because Zahnita did talk to many different media representatives, jadi mungkin sebelah sana pula rasa tercabar untuk Dan nak bagi, perlu bercakap. yes, untuk nak neutralisekan balik the story. Because I'm trying to see like what is the actual motive that her daughter had to Say something. say what she had to say, so because kita dah Tapi you are right. Dah sebab we found out that okay, she's 18. okay, so the actual issue sebelum ni kita nak cakap pasal she being a minor. yes, and how we're not supposed to interview minors. So kita kena Dia macam 18. okay, 18, so jomlah kita cakap Macam pasal mana tiba-tiba. macam Tapi apa pun betul, I think like I agree that benda-benda macam ni sepatutnya kita leave it to court. Tapi I think kita tak tahu, mungkin kalau kita pun diberi satu we are placed that way in the limelight. Of course kita pun nak our part of our story, our side of our story juga tapi itulah akhirnya macam mana you rasa etika kewartawanan. Yeah, again, that's why I think the moment that we found out that she's 18, we're like, okay. Anyway, macam tapi perlu ke masuk rumah interview? Betul. Still lah, apa pun kita rasa macam tak begitu seronok apabila melibatkan ramai sangat pihak dalam satu situasi yang macam ni lah. Yeah. Everyone's riding on this issue. Bagi ni dua orang mainkan peranan. Because when one side starts to cakap their side of the story, then kita tak boleh cakap the other side tak ada hak. Betul. Because if one side does start, the other side has the right to also say what they need to say. So again, certain things though for me should have been like left to court, and you should have like typed it on your affidavit. Sabarlah kan. Your day will come. I mean, you tak payah pun nak. Tak tahulah ni bagi I lah kan. Sama lah. Macam bagi I, sabar. Jangan keluarkan dulu. Nanti kita lawalah cara yang betul. Because you see netizens, we just want a story. We just want to click on something. Kita just nak membaca. Kita just macam, kau dengar tak? Kau dengar tak cerita ni? Nak dia cakap. Tapi ada juga isu yang mengatakan daughter should never choose sides, especially in public. What do you think about terus balik kan? Terus balik. Tapi I rasa walaupun mungkin ada yang kata alah dia dah 18, dia dah besar sebenarnya, dia dah dewasa. Tapi sebenarnya I don't think so. I think that she's still a teenager. Dia masih budak sekolah. Kalau kita tengok dalam interview tu pun dia memang cakap cikgu dia tanya, mak dia pernah kena pukul ke tak. So I think dia masih lagi sebenarnya belum sesuai untuk diletakkan in that position to be talking about such issue lah yang disensasikan. I still feel like macam unless dia memang mangsa direct, the direct victim of the issue ni. Of course anak-anak sentiasa akan jadi victim. But maksudnya the issue is more to the parents. So kenapa kita sebagai wartawan kena juga nak dapat semua orang punya komen lah tentang hal ini kan. So itulah, yes, bila I dah tengok dia punya umur tu, I dah macam alamak, aku baru je nak kenakan etika kewartawanan. Tapi sebenarnya to me, daripada segi etikanya, there's nothing wrong. Because if she's already 18 lah. But morally speaking tak best lah. There's another issue where if it's your parents, betul, how is it that bila you choose one over the other publicly? Betul. So itu yang orang bahaskan juga.
And I think Like, she's not a lot even, of people are like, how could you? Macam tu. betul. Macam fikir, I pun the first thing I fikir macam, Zahnita, kesiannya dekat you. Macam banyak juga netizen yang tulis macam, the worst heartbreak is when your children are against you. Macam biarlah orang lain tapi jangan anak. Tapi to me, dia masih lagi muda and mungkin ada lagi benda yang menyebabkan dia cakap benda-benda macam tu. And mungkin dia tak tahu pun consequences dia. Sebab kalau kita tengok kat sini memang netizen pun boleh tahan juga. Netizen bila je yang tak boleh tahan? Tak boleh tahan. Netizen Malaysia pula. Kan, dia kata macam, dia kata, setuju untuk wartawan tidak tanya anaknya kerana itu masalah ibu bapa. Itu sahaja. Seorang dah start nak tuding jari. Salah wartawan ke salah bapak dia? Entah siapa yang salah. Kita keluar lagu rempit satu. Lepas tu dia kata, weh netizen, itu anak dia bukan kecil, dah besar. Tahulah dia mana yang baik buruk untuk keluarganya. Tapi entahlah, I still feel like 18 is masih lagi But you can go to adult jail. You can betul, vote, betul you know. lah. You can like make your own decisions kan, in the hospital. Exactly, right? So you can get married, you can everything. Yeah. Ada yang dah 18 beranak besar. pun umur 18 tu. You tunggu sikit tahun lagi dah. Yes, 18 is, I have to agree with that. Because I agree voting should start by 18. Kenapa tiba benda ni aku tak agree? Itulah, dia tak best. Kita terus dah macam, sebab beberapa minit sebelum kita record ni kita macam, weh dia 18 lah. Faham? Terus kita dah, alah. But still, I think our Kenapa kita nak ikut dengan naratif kita? Relax lah. Apa kata kita ubah premise argument kita? Cewa. It's just that I think anak mungkin dia perlu tahu consequences dia apabila dia ceritakan hal ehwal rumah tangga ibu ayah dia. Yelah, sedih lah. Lepas tu kan banyak juga netizen kata kenapa dia sebut dia. Benda-benda macam tu lah. So I think it's mungkin lepas dia dah buat interview tu mungkin dia akan rasa macam dia pun tak sangka impact dia besar macam tu. I'm sure lah dia sangka it's going to be a huge impact. Come on. This case is huge, babe. This case is not, you know, I'm sure it's to alter perception. Faham. Tapi ada juga netizen yang kata, kes macam dah lama jadi, bapak banyak duit kasih anak untuk tutup mulut je. Ya ke? Tak apa, anak you perempuan. One day you dah kahwin, tahulah macam mana. Karma ada. Buruk mana mak tu, dia melahirkan dan membesarkan semua anak-anak. Okay, kita discuss isu apa yang bila every time when what do you think of when people say baik buruk itu still your parents? Well, I'm not going to tell the media everything about my parents, like, you know. Yeah. But I'm not in her place, so I pun tak tahu apa sebenarnya yang membuatkan, you know, apa sebenarnya. I think dia ada bagi tahu motif dia. She wanted to clear her father's name. So sebab dia kata as far as she knows, she's never seen anything that mak dia dakwa lah. But at the same time, sometimes parents have their own secrets. Exactly. You And know? ada juga orang kata yang bagusnya Zahnita ni dia memang conceal everything from the children sampai anak-anak pun tak tahu apa yang dia hadapi. So itu yang orang banyak curiga because there's a lot of all these like, actually in terms of the public, the more you say, the more things become even more complicated. Tapi ada juga satu komen yang say it. I want to hear it. So ada satu komen I netizen haven't read ni. it. Ada satu komen netizen ni dia cakap, itulah kesian suami dia kena Muay Thai dengan isteri dia. Sampai sekarang bengkak tu tak surut. Tak sukalah netizen Malaysia ni. Satu It's badan. like I gelak and then I was like, oh shit. Kan? And then at this, Can I laugh je tu kan? Can we even talk about this? and But then the visuals came and then I laughed again. Just like, like, damn you netizens. Why? You guys are sometimes like genius je kan? But no, don't do that. Body shaming is not slay je tu kan? Kesian dia tu. Satu actually I badan was bengkak. like wondering where they were talking about. So I was scanning in my visual. Like, Dia kata satu badan bengkak tak surut-surut. Aku macam,
Lah tak sukalah netizen ni. Tapi kita gelak. Bukan sebab kita enable. Tapi memang kita perlu akui. Nak jadi kelakar kadang kena pandai. Alah tipu lah Walaupun korang waktu bila buka. ada isu korang tak buka bab comments tu. Especially dekat TikTok. It's so Terhibur. funny. Exactly. Sometimes I don't really care about the story. I just want to know what everyone's saying. I'm like, I sprained my ankles running to the comment and it was worth it. Terseliuh dek buka komen tapi tak sia-sia. Netizen ni dua. Buka komen kau memang remuk hatimu kan. Ya. Ataupun you buka komen Kau tiba macam ni lah. Asam lah korang ni. Terima kasih lah korang sebab bagi kita orang gelak. Tapi apa pun hopefully kisah ni kita dah tak baca dah lah. Tapi setiap mana I rasa macam this is just the beginning. I know right. Ni macam sabar. Banyak lagi kisah ni. Kita tak masuk court lagi. Tapi ya, tak best lah. Sebenarnya honestly tak best lah. Mak mana yang nak dengar, tengok anak sendiri cakap macam tu kan. Tak kisahlah dia nak clear nama siapa pun. Itulah. Jaga anak-anak. Kunci pintu rumah. Tak, jaga anak-anak kunci pintu rumah. Itulah Kau nampak je anak. Kau kunci. Jangan nak tanya-tanya anak aku macam tu. Okay, so kita pun ada lagi satu kes keganasan juga. Tapi keganasan ni dia bukan Muay Thai lah. Dia tak bengkak satu badan lah. Dia bengkak Tapi kat pipi. bengkak kat pipi. So kita beralih kepada isu kita yang kedua yang juga menjadi kisah yang panas 2-3 hari ni. Yang ni memang terkejut. Kan? Tapi sebab you lagi lah, you terkejut sebab you kenal dia personally. I baru je tahu yang itu dia semalam. Sepanjang ni when it actually happened, I pun tak tahu pun siapa terlibat. I tahu nama designer tapi I tak tahu pun siapa terlibat. Sampailah yesterday somehow yelah bila kes tu makin bukan bila dah turun naik mahkamah kan, Right. so barulah macam macam kenal. So it's Kes Jurugambar Aqo Imran. Kenapa I almost nak cakap Aqo Mustafa? Kesian dia, tersedak dia. Abang aku je. Dah dia makin handsome. Lah divert topik. Tapi sumpah dia makin handsome. Anyway, so ni kes jurugambar yang mencederakan mereka fashion. Insiden yang berlaku semasa satu acara award ni lah. Tapi rupanya dia isu hutang RM20,000 sejak tahun 2019. So isu dia adalah I think the issue is only jual beli aku ni beli kereta, lepas tu kereta tu rosak dalam masa seminggu. Okay. Lepas tu he wants his money back. So dia macam nak cancel order lah. Betul. Tapi kereta apa RM20,000 weh? Kita tak check. Kita check lah. Dia tak bagi tahu pun tahu kan? Tak So lah. basically kereta yang dia beli tu is not in good condition, jadi dia tak puas hati. Dia pembeli yang tak puas hati, jadi dia nak his money back. Yep. Mungkin daripada situlah dia rasa tertipu. Tapi katanya dah bayar dah. Macam from 2019 sehingga hari ni dia dah bayar dah macam partially lah. Tapi ada lagi lah remaining balance. Partially tu berapa? RM6,000. Wah cetet jawapan. So adakah dia memang RM26,000 ataupun RM20,000 sekarang jadi betul juga. RM14,000? Betul yang Arif. Saya tak tahu fakta kes. Tapi apa pun, yang menariknya tentang isu ni adalah satu sebab jurugambar ke jurukamera? Jurugambar lah. Jurukamera pun boleh kan? Boleh kan? Lah, bahasa Melayu pula. Anyway, jurugambar. Whatever lah. Photographer aja. Apa tadi nak cakap lupa dah. Isu dia di sini kerana beliau adalah seorang jurugambar yang agak terkenal lah sebab dia banyak berkhidmat untuk selebriti dan sebagainya. Dengan dia. I dah lama kenal aku. So far I tak pernah dengar ada orang macam ada isu dengan aku. But again I don't know him well. So hanya orang-orang terdekat dia je lah yang tahu. Tapi itulah yang menariknya kes ni sebab semua orang macam semua orang backup aku. Semua kata dia baik budaknya, solat tak tinggal. Tapi baiklah budaknya. I can see that face. Baiklah budaknya. Soalan,
Don't see my face. Your face is talking. No, I don't have subtitle on my face. So anyway, kita tengok macam contohnya ramailah yang backup. Dia kata jurugambar rakan baik Haris Anwar dedah duduk serumah tak pernah bersikap kasar. Dia solat cukup. Okay, kita baca komen netizen. Are you ready? Aku cuma terbayang kalau muka aku Imran tu macam bekas lelaki Zahnita Wilson. Netizen Malaysia mesti cakap akan judge. Alah, terus kita Mesti apa? netizen Malaysia kan gitu cara judge. Oh, maksudnya dia ada bias lah dekat sini. Sebab muka aku ni hello. Jadi Yang tu bengkak tak surut alah. So dia orang macam lagi baik untuk aku ni as compared Bak to kata Gen Z, face card never decline. never decline, whatever that means. Tapi maksudnya hello, kalau bukan kau hello kau nak dibenci dek. Kau pukul orang sampai berdarah cacat kekal pun orang macam salting. Wow. Tapi banyak bukti sebab macam dekat Twitter orang macam fotografer ambil dari angle bawah dekat kau pun elok ya. Lepas tu ada orang kat sini cakap nampik baik. Nampik, Nampak of baik tak course. semestinya baik. Kau lah tu nampak orang backup. Aqo Imran ni orang yang baik. Sumpah tak tipu. Dia dengan kawan-kawan suka sharing ilmu agama. Yeah. So Stop laughing. Stop. tapi betul. I mean, kita tak tahu sebab kes ni Actually, masih okay, lagi. let's just break the ice here. That's besides the point, guys. Betul. Okay. Can we not just keep using this damn thing Yeah. of, Face card. face card and this person is like beragama. very, very, Baik. Because I'm not talking generally about this case, tapi I'm saying manusia ni dia memang akan ada masa-masa dia yang dia akan lemah. Maksudnya lemah tu macam maybe dia termengamuk ke, dia terapa ke. So I'm just saying like, I'm not talking about this case. Cuma rasa macam kalau benda tu betul-betul jadi, you have to take it for what it is. Macam contohnya lah kalau saya pukul you lah Nani kan. Wanna try? Dah lah, you dah lah sekarang masuk kelas. Exactly. Nanti bengkak tak surut macam mana? You tuduh dah sengit. Nanti bengkak tak surut pula. Baru kena hembusan angin dah sengit dah. Okay. Tapi would it make sense if my family members and semua orang pergi dekat court and say like this person is such a nice person. He won't kill a fly. He wouldn't hurt a fly. Wouldn't hurt a fly. But I dah. Kau dah tumbuk muka aku Yes. sampai sengit hidung aku. Dia samalah kes yang yang kita punya angkasawan Yes. Ada satu kes, yes. brother-in-law dia. And then kan ada orang tulis surat yang dia baik, testimoni dekat court, lepas tu dikurangkan. Betul. yes. Sebenarnya But it still doesn't completely erase apa yang you buat. Exactly. Because we have to own up to the consequence of our actions lah, no matter what. So dekat situlah maksud I. Betul, I faham setuju. semua orang backup orang baik. Saya faham benda tu. Again, this is not a direct or personal attack to anybody, but I'm just saying like kabur. At the same time macam tak boleh lah. rasa macam terjahat dekat sini. Tapi betul lah sebab tak boleh lah you nak justify violence. I mean sometimes yes, violence is the answer. Lah akak ni pun kan. Tapi I pun macam tak masuk tadi you cakap balas sesi answer. macam tu kan. Tapi tak boleh lah sebab kita hidup ada undang-undang. That's the point. Actually undang-undang ni dia tak tengok sangat pada personality orang tu lah. Dia akan ambil kira bila dah jatuhkan hukuman. Yes. So bila dia nak jatuhkan hukuman tu, dalam dia nak mempertimbangkan berapa berat hukuman tu, baru dia akan pertimbangkan ada kes tak sebelum ni, macam mana dia dengan orang sekeliling. But it still will not erase apa yang orang tu buat. Dia macam naik kereta, kalau kau yang cium buntut kereta tu, usually memang kau yang akan kena. But whatever reasons pun, ada dashcam jelas macam mana pun, kalau kau yang cium kan, selalu macam tu. So samalah, whatever it is, janganlah. But I mean, I really appreciate all his friends giving him moral support. Bagus. Dan saya pun setuju dengan kata-kata diorang ni semua.
selama saya kenal aku, dia memang orang yang baik. Orang yang accommodating. Maksudnya kalau contohnya sebab dia punya rate pun boleh tahan aku, sebab dia berjaya kan. He's one of the established photographers. Jadi dia punya rate pun macam interesting, aku ada diskaun tak? So 20,000 tu tak ada apa-apa lah. Aku pun soalan macam wartawan. Bukan tak ada tak ada apa-apa, faham. but I bet dia ada banyak klien yang akan give him fair share of ni lah. Dan sebenarnya mungkin it's not really about the hutang. Yang saya dengar is not really about the hutang. Insider story. PM tepi sis. Tapi of course lah, orang macam banyak kata macam akhirnya orang tak menangkan orang yang menghutang. Selalu kan hidup ni macam tu. Orang yang menghutang, pemiutang tu yang jadi the bad cop is always the person meminta hutang. Serius lah. Macam aku yang macam jahat minta hutang kat engkau. Tapi sebenarnya yang jahat tu orang yang berhutang. I've never really seen it like that, but okay. Tapi kan selalu macam tu. Macam tiba-tiba selalunya kalau macam orang cerita kalau dia bagi hutang dekat kawan-kawan, tiba-tiba jadi bergaduh sebab macam kau kan cakap kau nak bayar. Tapi selalu kan that's the case. So banyak yang kata puas hati aku. Aku pun nak debit kawan aku juga. Kalau aku ada kekuatan macam tu. So benda-benda macam ni kita jadi macam seriau sikit lah. Sebab kenapa kita nak glorify perbuatan yang macam tu. Don't be above the law. Macam sometimes tu tak boleh lah, sebab kalau kita tengok kat sini pun. But I don't think in this case anybody is trying to be above the law. I rasa in this case mungkin dah di luar kawalan. You know, and that happens. That always happens. Kau dah sakit hati. Tapi itulah. Bila kita macam macam tu kan. Dirasuk gitu. Macam cerita Inside Out. Inside Out kan yang dia ada macam anxiety. Okay, anyway. You're alone on this. Best lah cerita tu. Siapa tengok Inside Out lah. So like our minds are controlled by emotions. Mesti. So dia macam dia ada watak-watak dia. So this anxiety tu dia akan macam pegang the console. So every time if I have like big feelings, I feel like anxiety tengah take over macam tu. Interesting. So anxiety ni colour orange. Lepas tu dia macam yay. Lah kita reference cerita kanak-kanak. Anyway, dia akan that's a nice one. Best gila. Tapi dia dah mengaku tak bersalah. Betul. So saya pun percaya yang there's more to the story. So kita tengok dululah macam mana kes ni. Tapi selalunya kan, inilah bukan pasal kes ni sajalah. Tapi selalunya kalau kita masuk mahkamah, kita tak boleh, macam kalau kita kata kita bersalah, dah kena jatuh hukum sahaja kan. Dia dah tak ada trial lah. Tak betul ada kan? Lah. Buat apa nak trial lagi? Saya tu memang kena tak mengaku bersalah. Yes. So kita nak we want to be heard. So he's fighting for his innocence. Exactly lah. So at the same time diorang ada juga cuba nak settle luar court. Okay. But Razman dan Razmi tak nak selesai di luar mahkamah. Sebab diorang kata diorang dah tanggung malu, diorang pun dah berdarah depan orang apa semua. So sekarang ni diorang pun dah alami trauma fizikal dan emosi. So kalau nak settle, kena buat permohonan maaf secara terbuka dan settle dengan 500k. Right. Tapi tolak tak hutang. Anyway. Dia 500k tolak lagi. Tapi 14,000. Tapi dia yang hutang. Exactly. Tolak lah hutang. Dia macam tolak bro. Anyway. Jangan. Tapi dia didakwa di bawah section 324 kandung keseksaan kerana menyerang kedua-dua mereka. Kalau dapati bersalah, hukum penjara sehingga 10 tahun, denda sebatan atau gabungan hukuman-hukuman ini. Kan tak pasal-pasal je. Berat tu sebenarnya. Scary. Okay, so untuk nak elakkanlah contohnya kalau kita ada orang yang hutang-hutang bawah daripada 50,000, apa yang sepatutnya diorang buat? Sepatutnya anda terus ke tribunal tuntutan pengguna. Especially sebab sis pernah pergi 2 kali I pernah pergi. Okay. And actually siapa buat hang you? Awas. Terus okay. Dia actually I pun tak tahu kewujudan tribunal court tu until a few years after I kena tu. Dia cakap boleh and masa tu senang je cara dia, macam online, and then you have to only pay like $5 macam tu. And then you write like a report, and then you have to send the affidavit to the person that you nak kenakan lah, yang you nak kenakan. Affidavit tu you buat sendiri Buat sendiri affidavit tu you yang hantar sendiri kepada plaintiff tu lah.
RM5 je? RM5 je masa tu. I tak tahu sekarang berapa. Sebab masa tu I pergi, my sister and I, we went to like various masa tu nak kahwin. Lepas tu pergilah macam-macam butik-butik pengantin. So pergi satu butik pengantin ni, before kita orang keluar, dia terus macam show the iPad to us and like, you have to pay $1,000 now. Lepas tu kita orang macam, kenapa? Kita orang kan baru nak tengok package semua. Tapi dia paksa. Lepas tu dia kata, bayar je deposit tu. Ambil tak ambil belakang kira. Lepas tu I macam, and you know, sometimes we are caught in that situation and somehow betul. They know how to track. Macam bila kita masuk kedai, tiba-tiba kita kena beli juga sebab kita rasa tersegan pula dengan jurujual tu kan. Siut betul lah korang ni. Lepas tu kita cakap, nantilah kita withdraw duit bla bla. Tak apa, dia dah terus buka. You pakai bank apa? Dia terus buka. Boleh isi. Memang cara dia memang kena buka. Aku bukan buka, tak tahulah $1,000 lah letak. Lepas tu last cakap, kita orang memang, lepas tu bila minta quotation semua, dia memang bagi totally different, like triple the price yang dia tunjuk lah. So I kata lah, dia ni memang nak tipu lah. So kita kata, okay boleh tak $1,000 tu jangan burn, kita still ambil you tapi ambil service lain. We're not gonna ask you to do the plumbing semua sebab dia dah quote like triple kan. Lepas tu kata no burn. So dah lama dah lepas kes tu, a few years barulah I buat tuntutan lah. Lepas tu bagi dekat dia semua-semua. Lepas tu bila dah hearing tu dia datang, dia cakap, I nak kena saman you balik RM10,000 sebab you dah buat I rugi. Saya cakap, apa benda exactly. Bayar deposit je. Tapi naik turun mahkamah. Tapi macam orang tu bukan panggil yang Arif, dia pengerusi. Kita panggil dia chairman lah. Lepas tu chairman, lepas tu kita yang pergi kat kandang, kita yang bela diri sendiri. Memang scary tapi silat lidah jugalah. Betul. Sebab you yang macam kena ni. Tapi sama juga kalau kita cakap dengan orang depan-depan pun betul. Kena silat lidah juga. So baik you cakap depan orang yang lebih berkuasa. Exactly. And orang ni macam mana pun dia boleh naik daripada tribunal court ni, boleh naik kepada mahkamah magistrate, boleh naik sebab kita memang diorang ni kena ada SSM. So masa kita nak buat affidavit ni semua, we have to ensure that this person memang registered company under SSM. So dia dah ada accountability lah dekat situ. So nak tak nak dia memang kena datang, dia memang kena ikut apa yang sebagai business, kena dia beretika lah dalam orang bagus kata. Lah benda tu. But in this case macam aku punya case, ini bukan have anything to do with business kan, ni personal. Betul. Tapi hutang pun boleh juga sebenarnya. Kan? Boleh. Kalau ada bukti, conversation, WhatsApp apa semua boleh. Maybe not tribunal, maybe mahkamah apa, I pun tak ingat. Tapi ada, kalau korang Google mesti ada. Small claims. Yes, small claims, right? boleh actually. So mungkin siapa-siapa yang ada masalah di mana korang cuba nak dapatkan hutang yang macam daripada 2016 ke apa ke, tak dapat juga, daripada pergi ketuk rumah dia kan, dan buat hal-hal yang mungkin boleh membuatkan situasi tu jadi di luar kawalan, korang boleh pergi ke small claims court ataupun tribunal. Exactly. Janganlah beli cat merah, tuang lah bagi idea kan. Itu lain. Itu kau dah along. Nak tolong. Bukan along. Tapi itulah, apa pun hutang ni memang something yang kita pun 2-3 menjak. Betul lah. 2-3 menjak ni asyik dengan cerita pasal hutang je kan. Well, it is relevant. You know, it is something that selagi kita hidup memang akan ada transaksi duit lah. Of course. Kan? Tapi kita kena be responsible. Betul. Hutang ni memang kalau ikut agama pun kita kena settle hutang. Kalau tidak roh kita berterbang-terbangan. Dia akan jadi siksa dekat kita. So mungkin hantu langsui sebab dia berhutang. Lah tiba. Macam akak. Kakak Ponti yang terbang-terbang tu mungkin sebab dia berhutang tu. Kat mana tolong settlekan. Kenapa tu ni roh terbang-terbang tak settle hutang Ya, PTPTN. Nampak? Wah, jangan. Can't relate, I tak pernah ambil PTPTN. I lega bila dapat bayar tu. Tu rasa macam langsai hutang 4.8 bilion tiba. So apa pun gag order. Tiba. Kita orang pun adalah nak cakap tentang seseorang kes politik yang sedang berlaku.
How can we talk about it without talking about it? Tapi Can I advise you something? Cannot. Cannot, bosku. Get order. Boski lah. Broski. Kalau Arab boski. Okay, anyway. So kita orang tak boleh nak cakap lah. apa-apa lah. Korang bacalah sendiri apakah agaknya yang sedang berlaku. Sebab kita takut lah kalau kita keluarkan podcast ni dia dah ada gag order kan. Kita pula kena gag nanti. So yeah, very interesting. Apa pun kita ke isu yang seterusnya. Also isu kepenggunaan. Ya Allah. Hey, hari ni kita macam akak-akak Kak Long yang macam isu consumerism semakin membimbangkan di Malaysia. Yeah, masochistic consumerism. So we just coined this term sebagai anda yang tengah nak ambil PhD dalam consumer behaviorism, psychology in consumerism, boleh buat isu ni. Betul. Masochistic consumerism. Yes, di mana kita rasa macam ada sebahagian besar rakyat Malaysia yang suka menyakitkan diri, seksa diri semata-mata untuk makanan viral. Yeah. And not even makanan for that matter. Macam baju, tudung. Kan you tahu tak macam I pernah dia macam dak K-pop juga dia orang sanggup macam berkampung 3 hari. Dia macam dia malam. dengar macam limited edition. Betul. Betul. Dulu I ingat dia cerita macam Boxing Day sale. Exactly. Dulu I duk ingat cerita Mak Saleh je macam tu yang diorang like camp out. Betul. Dekat luar nak ni semua. Rupanya kat Malaysia pun macam menular budaya yang macam tu. Yang buat orang rasa pelik sebab wanita mengandung pun sanggup juga beratur, hujan panas ke, orang sakit, orang pakai tongkat, orang wheelchair semua pun sanggup nak beratur. Yang bestnya makanan-makanan viral ni, kita cakap pasal makanan lah dulu kan. Makanan-makanan viral ni semua yang aneh-anehnya we always hear like, cause when I like buka Twitter lah, thread lah, orang akan cakap kenapa lah makanan sihat ni mahal. Yang kau beratur tu tak logik weh. Satu bekas macam ni RM50. Betul. Like how is that not? Yang tu dah boleh dapat 2 ketul salmon. Setujunya. Betul. Boleh dah dapat organic vegetables dah. Ya weh, satu tub yogurt yang macam sedap nak mampus pun baru macam RM30 lebih. Ni macam dah lah kita ni negara mok-mok. Yes, we are the fattest country in Southeast Asia. Ya, paling gempal kan. 53% of us are obese. Do you know what is the thinnest country in Southeast Asia? Cambodia? Yeah, Vietnam. Yes. Vietnam? Yes. Yeah. Dia 2% je obesity rate. What? Kita staggering 53%. So tahun baru 2025, daripada anda berpanas, berhujan, beratur untuk beli makanan viral yang boleh memotongkan kaki anda, pergilah berlari 10 tapak. 10 tapak 10 tapak. 10,000. Sarana KKM. Tu sarana kat KM tiba-tiba. Sarana kat KM 10 tapak tak adalah. Sarana KKM 10,000 langkah sehari. Lebih baik kau macam achieve goal tu, lepas tu you buatlah 1 meal a day or mat thingy instead of like bergolok gadai. And again, our theory of masochistic consumerism. Like kenapa I tak faham? Tapi you pernah tengok tak? I pernah tengok. You pernah terjebak tak? Of course tidak. Sis tak ada kesabaran sis. Samalah. I do not have that patience. You tak boleh nanti jadi tular. I pernah ni bila kawasan rumah I tak ada air. Okay. I beratur untuk air. I beratur untuk air. Itu tak apa. Itu hak asasi manusia. Tong tu letak atas kepala sebab panas. Lepas tu ada pula media ambil gambar weh. Lepas tu keluarlah. Tak lapia keli. Aku keluar kat situ dengan muka menunggu air. Cuba jadi macam Aqo Imran. Masuk pergi mahkamah semua angle. Tak boleh. Tak boleh. Muka pelakon, expression tu banyak. Expression I beribu-ribu. Tunggu air. Tapi memang tak selesai lah. Kalau you beratur tunggu kenapa aja tak boleh. Tak boleh. Confirm esok keluar corn dog.
lobak oren, semua keluar botol-botol. Danielle turut beratur membeli kunafa Ar-Rasyidin RM50. Betul lah dapat promosi kedai tu. So aku pun sanggup beratur juga. Gunakan promo code ni semua marketing. Tapi apa pun guys, on a serious note, banyak duit korang banyak. Tak, tapi ramai yang marah. Ramai cakap macam sekarang ni makanan vendors ni semua mahal-mahal yang tak masuk akal. Yes. And then diorang suka guna terma premium. Okay. I think a few years ago, it was like if you put viral in everything, like macam nasi lemak viral, susu viral, susu kocak viral, susu kocaknya. My milkshake brings viral. Sekarang ni dah tak homemade. Tapi sebenarnya tu sos tu kau beli tadi dekat kedai. Sos tu beli kat kedai, buat kat rumah, so homemade lah. Tu dia kata diorang tak tipu. Sos dibuka di rumah dan dibawa ke tapak kucuk. Lepas dia buat kat rumah. Kan? Ayam premium. Dua kata kunci. Bukan lagi viral, premium dan homemade. So premium tu mungkin that justify like dia beli dekat mana, Jaya Grocer. Tak, dia coklat dari kombucha. Apa ni yang Mark Anthony kita? Okay, yes. Tell me baby girl. So antara topik yang viral adalah, of course yang terpalit, selebriti yang dikatakan menjual harga tak masuk akal. So dia jual sate. Okay, sate dia adalah, selalunya sate kalau satu stick adalah paling-paling pun RM3, mungkin ada RM5. RM4.80 kalau sate-sate rare, sate tenggiling. Tak ada, jangan percaya. Sate kuda? Mongolia. Anyway, kenapa kita suka, kembali ke pangkal jalan. So there's like a festival food thingy. Dekat Shah Alam. So the satay cost up to RM24.90 just for 3 sticks. Lepas tu yang menariknya, tapi ni I berbangga juga sebab sebab maksudnya ada report. Benda ni sihat sebenarnya. Ada report kepada KPDN yang menyebabkan diorang pergi visit. I think this is really good. Ini satu langkah progresif. Maksudnya dia bukan masochistic consumer. Ya, betul. Mungkin dia sakit, tapi dia pun mesti ada dah beratur-beratur. Betul macam ajar 3 batang. Tapi usually seller-seller ni dia akan justify. Dia akan cakap macam, kan you dah tahu, kenapa you beli juga? Okay, sebab tu ada orang cakap juga, ni kan open market. So it's a free market. Kenapa government nak masuk campur? Because they can just put whatever price they want lah. Kalau you nak beli, you beli. Tak nak beli, sudah. Tak boleh. Sebab tu kita ada akta-akta pencatutan. Yes, that's such a word. Wow, you could see my face going pencatutan. Pencatu what? Tak boleh lah. Kita memang kena jaga. Bukan pencatuan. Tidak, pencatutan. So kita memang kena tengok kalau harga tu melampau. Tapi harga akta-akta pencatutan tu is only for controlled products lah, macam gula, so this is not controlled product. Tapi maksudnya kat sini, so kita nak kita melindungi consumerism. Kita perlu melindungi consumerism. Maksudnya kita kena ada, I'm not saying maksudnya what you're trying to say to me right now is that bagus orang ada awareness, yes. Report kalau orang rasa tak puas hati. Betul. Something might not be right, walaupun mungkin benda tu dia buat betul je. Betul. But the fact that people are proaktif lah, diorang ambil tindakan tu, so bagus lah. So nanti sebabkan kita semua orang kena report. Habis tak puas hati je kena report, tak puas hati je kena report. Tapi I rasa benda tu akan protect consumer lah, dan dia akan memberikan satu environment yang sihat lah. I mean, peniaga pun dia taklah reckless, dia taklah tak adalah keluar lagi isu-isu harga-harga Yahudi. Tak best lah. I mean, kalau you jadi seller pun takkanlah you nak orang label you. Kan kalau dulu kata balik hari, apa nama ni? Nak pergi haji balik hari. Oh ya ke? Macam, dia ni mahal betul. Macam nak pergi haji balik hari. Okay. Itu macam harga Yahudi, apa semua. So of course kita tak nak benda-benda macam ni. Kita tak nak you viral for the wrong reason. So I think it's better that consumers, they know macam, this is not right. So tak bolehlah tekan macam ni. Sebab kalau kita biasakan, lama-lama nanti dia akan kill the market lah.
Betul lah. It's so normalized Sekarang tu ni. orang pun dah rasa fed up dah dengan vendor punya kedai ni semua. Tapi diorang dah ada very negative, not very lah, diorang ada negative perception. Oh kalau vendor ni sold out. mesti Tapi sold out. Apa cerita? itu juga. Itulah di situlah kita menggunakan teori masochistic consumerism di Malaysia. Sebab diorang bukan nak makan sangat, diorang nak menyakitkan diri. Macam tu. Dia macam best Tak ni. yang Aku seksa. tak. DBP punya Tolonglah baca. maksud DBP masochistic tu adalah perbuatan yang menyakitkan diri lebih kepada syahwat, penderitaan untuk mencapai macam kenikmatan. Tapi betul, sometimes I feel like yelah, why Betul. Macam kenapa we are so like lemah bab macam kenapa seller-seller ni ada demand untuk diorang buat marketing yang merepek-repek. Ingat tak marketing tu yang that type of marketing, it's so valid. Bukan valid tapi ada permintaan kat Malaysia ni. Yeah. Like this has to stop, guys. Janganlah. I guess it's just like siapa yang boleh hold attention orang, dan orang pun banyak duit, banyak masa. Tapi kenapa dia kena convert benda tu into sales? Yes, you can hold people's attention, but why does it? Because they're ada doing nilai- business, girl. But cannot. Why? Nanti you nak jual shampoo ni nak buat apa? Orang ni botak rambut dia. I just macam mandi tak payah pakai baju. Okay. Macam tu Look. Dah nampak dah apa headline apa? Wait, sold out sampai tahun depan. Depan sold out. Main video sama je. Satu video je. Tapi ada emoji lah tutup lekat stiker. Stiker kucing. Stiker kucing. Baik tak boleh zoom I punya stocking. Tapi apa pun, personally we think that it's this type of Getting out of consumerism hand. tak healthy lah. And then again, jagalah kesihatan. Kita dah masuk tahun 2025. Ramai kan yang berazam nak kurus tahun 2024. Jadi tak? Tak kan? Kita masih lagi tangga teratas negara paling obese di Southeast Asia. So, let's change people. Yeah. So, okay, jom kita baca komen pula. Okay, actually banyak je yang jual harga mahal. Tapi Mat orang terpilih. Kenapa perlu kecam? The chosen one. Kalau mahal tak Tell perlu beli. me baby girl, cause I need to. Inilah orang kita ya. Nak murah buat sendiri, kena marah balik. So maksudnya Mark ni kena target lah sebab dia orang yang terkenal. Jadi sebab itulah ramai je yang buat benda yang sama, tapi Mark juga kena. But that's the price you pay when you're famous. Memang kita yang akan kena kutip dulu. Korang ni lah. Tapi ada juga. Tapi that's the thing. It's sort of like not a valid argument juga. Sebab sold out. Sold out weh. Sold out. Wow. So macam di sebalik kecil. So tu I cakap. That's why I feel like why is this unhealthy? Because people hate it so much, but it works. So janganlah, itulah dia. It works because we're not the target market. You know, dia tak target kita. Dan mungkin pengguna perlu tahu beza. Dan ini diorang punya pastime. Maybe certain people don't really have much hobbies other than food hunting ke apa ke. So this is the target market for certain people. Tapi kalau kita tengok financial, kalau kita tengok. Yeah, Malaysians tak ada savings tau. Yes, exactly. Dan kita diambang krisis pension. Kita di ni. So kalau kita tengok KWSP pun dia kata very small percentage of pencarum KWSP yang layak pension. My God. Sebab untuk you pension dengan selesa, you have to have at least 1 million in tak your apalah, saving. apa-apa semua kita boleh bayar dengan SP. Benpel. Buy now, pay later. Berdepel. Apa-apa nanti kita berdepel je lah. Lepas tu nanti kan semua jail akan ramai. Jual barang-barang makanan-makanan viral senang dekat rumah. Orang boleh beratur daripada rumah I je senang. Naik lift. Tak panas. Yeah, so financially it is not a great habit. I think there's also a difference. Sebab banyaklah seller-seller yang kata you are not our target market, means that you sebenarnya cakap sebab you tak mampu. Tapi itulah benda-benda all this. Kita tak mampu. Hello. Semalam. Dia macam seolah-olah macam air mineral lah. Air mineral orang jual RM10.
kita mampu beli RM10 tapi benda tu tak masuk akal. Dekat situlah kita nak So kita nak ada kemasukakalan tu yes, lah. so we shouldn't be practicing all this nonsense, especially in our financial habits. Dan dah terbukti pun negara kita ni tak ada saving. Dah lah gemuk, tak ada duit. Dah lah gemuk, miskin. Makan manis. Makan mahal. Malaysia ni kan. Apa lah, kurang 2025. Kalau Malaysia ni manusia lah. Aku dah sini kau. Dah kena Muay Thai. Aku dah bengkak tak surut. Janganlah. Penatlah. Okay, so yeah. Okay, so Kembali kepada nak cakap netizen. pasal orang kata kemasukakalan. Okay. Kita masuk ke topik yang seterusnya. Okay. Alright. Teruk sangat ke keciciran pelajar sekolah menengah? Sebab apa? Semasa audio siar ini dirakam, berita ini panas-panas baru keluar di mana kita punya Menteri Pendidikan YB Fadlina Siddiq, dia ada keluarkan, dia kata diorang akan memperkenalkan dasar baru. Nanti diorang akan bentangkan dalam sidang Dewan Rakyat next month. Okay. Dia nak kembalikan exams. Bukan. Dia nak wajibkan semua orang untuk tamatkan pelajaran. Sebab apparently dia kata banyak sangat dropout, high school dropouts. So they have to Tapi ramai create. je yang jadi kaya walaupun high school dropout. Nak juga enable. Dek, akak punya SPM TH bukan tabung haji, tak hadir. Tapi jadi je kaya. Kan? Ya, all money je. Lah. So, apa yang kita nak dalam hidup kita? Baru je kita marah Malaysia tadi. Siapa sekarang ni? Dah lah tak habis belajar. Kan? Malaysia. Obese. Tak ada saving. Tak ada saving. Tak ada habis belajar. Hai. Penatlah. 10,000 tak datang SPM. Cakap nak jadi influencer. Marah. Saya terasa. Tak apa Tapi ni. habis sekolah dan I tak habis. Tapi habiskan tiba-tiba kan? Habis. Habiskan. Kau sekarang tengah sambung belajar kan? Yes, Tak yes, apa. yes. So, Menteri cakap apa tadi? Tiba marah. So, the laporan ni dia kata untuk menangani isu keciciran pelajar yang semakin membimbangkan. So, that's the question. Sebab bila kita tengok research, dia kata tak adalah teruk sangat. Statistik tu kata actually kadar keciciran turun from 1.14% in the year 2019 to 0.83% tahun lepas. Oh, okay. So maksudnya saya itulah kita nak macam mempersoalkan lah kenapa KPM terus tiba-tiba keluar dasar nak kata we have to wajibkan because we don't want school dropouts. Kalau diorang tak habis, jadi apa? Itulah kita nak tahu nanti dekat Dewan Rakyat. Apakah dasar baru yang mewajibkan orang untuk jangan jadi school dropout? Nak kena apa? Masuk lock up ke apa? Mungkin Oh my denda. Kan macam dia nak enforce benda tu. Denda kot. Tapi sebelum ni pun memang diorang adalah satu program ni yang dia berjaya untuk keep 3,000 students to finish their studies. I think it's a little bit sad. Diorang buat apa? Bukan kempen, satu inisiatif kerajaan ni lah to ensure. There's a name for the initiative. Okay, so dekat sini dia ada beberapa sebab sebenarnya kenapa sesetengah pelajar tak habis sekolah. Betul. Okay, so tak adalah semua nak jadi influencer because selalunya yang macam when I go on live that I tanya pendapat orang ramai kan. Diorang cakap, alah diorang ni semua tak nak ambil SPM sebab diorang semua nak jadi popular, nak jadi influencer. I cakap, takkan rata-rata 10,000 tu semua nak jadi influencernya. Ramai je orang yang tak nak ke depan, yang tak ada pun orang kata rasa nak jadi artis. And ke, orang nak Malaysia jadi apa sebenarnya ke. banyak introverts lah. Okay, tak nak, diorang tak nak. So sebenarnya banyak adalah sebab faktor ekonomi. betul. Pelajar terpaksa bekerja untuk membantu keluarga. So sebelum diorang habis sekolah lagi, diorang memang dah kena bekerja. Ada juga isu seperti perkahwinan muda, kurang minat ke sekolah dan jarak yang jauh ke sekolah. Okay, sebenarnya dia pun nak naikkan satu isu lah. A lot of kids hate going to school. So kalau kita nak keep kids, okay, contohnya kalau kids ada option untuk bekerja dan tak perlu pergi sekolah sebab sekarang ni tak perlu pun nak belajar tinggi-tinggi untuk nak dapatkan pekerjaan. So how do you keep them in school? You have to at least make school a place where they feel safe, a place yang diorang rasa macam ada community untuk diorang.
yang diorang rasa nak ke sekolah, diorang ada benda-benda yang best, pencapaian yang diorang boleh rasa dekat sekolah, bukan semata-mata untuk hadir sebab nak dengar cakap kerajaan untuk habiskan SPM. Dan ada dasar yang Because mewajibkan. kids don't understand that. You know, diorang macam nak habiskan sekolah. Lagilah macam wajib. No, aku sunatkan dia. It's hard to talk to kids in that manner, faham tak? Sebab diorang teenagers, diorang nak fun. Yes. They want something yang seronok and all that stuff. So, I think mungkin kena tengok balik pada suasana sekolah tu sendiri. You know, how can we make school a fun Great place again. for kids? Wow! Teruk! Oh kan, terumpa. I want to say sexy again, but cannot terumpa. So I'm like, how can we make school great again? Betul. I mean, ramai yang tak nak pergi sekolah sebab dia orang rasa macam Tak guna terlalu pun. rigid, Yes. terlalu membosankan, you know, and ketinggalan. Dia orang rasa macam sekolah, apa yang dia orang belajar dekat sekolah, they cannot really apply it dalam keadaan dunia sekarang. You know, so macam mana kita nak pastikan yang budak-budak nak datang ke sekolah tanpa perlu dipaksa. Betul, setuju. And in terms of nutrition pun, So dia kata bila basic sekolah rendah pun tak lepas, tak guna gubah sekolah menengah. UPSR dah hilang, pelajar pun hilang. Tak, cerita dia sekarang ni, I don't know why people are still so obsessed about exam. Macam parents sekarang ni terlalu obsessed pasal exam yang macam diorang nak sangat kembalikan UPSR. Macam to them like tanpa UPSR tu pelajar hilang. Ya, UPSR umur 12 tahun, they are still children. Itu mak bapak yang nak kena question kenapa anak nak pergi sekolah. Betul tak? Macam tak, dia macam tak legit nak you nak kata macam azim macam school dropout tu daripada sekolah rendah. Tak. So banyak gila kata tiada UPSR, tiada PT3. Budak-budak boleh belajar serius ke? Bukan melentur buluh biarlah dari rebungnya. No, it's not about having these exams back. I kind of agree with them. Tapi kalau diorang tak ada, kalau pun nak masukkan UPSR, SPM, I'm with you guys. Kejap. Let her talk. Okay. marah. Sekali lagi, saya tak setuju Cewa. Dia ada macam-macam lagi yang perlu kita, macam mana, bukanlah kita berpaksikan peperiksaan untuk memastikan pelajar tu terus berada di sekolah. Gagap kan? Tak, sebab aku macam, lah, kau kena agree dengan aku je tu. No. Okay, taklah. Okay, teruskan rakan tugas. So anyway, macam I agree with you. Exams are not everything. Tapi kita tetap kena ada data dan penilaian macam mana kita nak pastikan yang anak-anak ni semua, all 40 kids in one class, are actually diorang capai the learning objective. So how? Sebab di sekolah kerajaan, kalau you dapat kosong pun you boleh naik darjah. Kalau you dapat 2 pun markah dalam semua peperiksaan you pun you boleh naik darjah. So the harder it gets, the harder it is for the kids. Sebab tu diorang jadi tak interested pergi sekolah dan sebagainya. Like private schools and international schools, diorang tetap ada expectation terhadap budak-budak. Meaning you may not need to have exams as orang kata the main core reason for kenaikan darjah. But then they will evaluate the children. Kalau diorang tu fail to lepas learning objective tu, diorang tak boleh naik darjah. So bagi dia kena ada penilaian walaupun dari however it may be, you know, kena ada penilaian supaya kita tahu di mana standing budak tu. So what do you think? Betul, tapi itulah sebenarnya kesinambungan daripada itu, mengembalikan UPSR mungkin satu langkah yang ke belakang. Sebab to me, there should be another ways to evaluate these children. Sebab itu kan hari tu ada isu yang dia kata budak-budak introvert tak akan boleh ke depan. Sebab diorang kan kira, alah apa sekarang diorang panggil benda tu? Macam ada assessment. Holistik lah. Secara holistik. So kalau budak tu tak reti bercakap sangat, tak reti bergaul, dia akan dapat contohnya, alah I lupa lah apa nama dia, tapi dia 5, sebab anak I pun bukan sekolah kebangsaan. Tapi I suka apa yang sekolah yang I hantar private school anak I ni, dia pun tak agree sangat pasal assessment melalui peperiksaan semata-mata. Sebab to me, kalau kita kembalikan peperiksaan, hanya families atau hanya anak-anak daripada keluarga yang berkemampuan sahaja yang dilabel pandai. Sebab kita kena ingat, exam-exam ni semua, dia memang base reputation, tuition, dia cuma
Budak-budak tu hafal buku, banyak buat latih tubi, banyak pergi tuition, dia akan excel. So there should be other ways than just UPSR or PT3. Okay. So dia kena ada assessment yang lain lah. So I rasa macam KPM dia kata dia nak mereformasikan pembelajaran lah, sistem pembelajaran reformasi. Tapi as a parent, I still feel like there's no sinar. Because to me, honestly, I don't see that our pendidikan, our education ada jati diri. Sebab kita sentiasa macam bila datang je menteri baru, dia nak ikut memandang ke timur. Tiba-tiba tukar sikit, kita tengok Finland lah. Kita masukkan Montessori lah. Kenapa kita tak tengok? Macam contohnya kita kena ingat penyata Razak 1956. Wah, ingat ya? Ingat. Penyata Razak tu dekat situ lah ada vernacular schools. Dia betul-betul nak uphold like okay, this is how our education should be. So we need, and that is the reform sebenarnya. Kita kena betul-betul kalau kita nak demolish vernacular schools, apa cara kita? Okay, but schools are made with learning objectives. So macam bila kita ajar budak tu, apa-apa yang kita ajar, contohnya kalau saya ajar anak-anak ABC, saya nak pastikan at the end of the term diorang hafal ABC tu in order for me nak, sebab pelajaran ni kita menambah kan, kita bukannya tiba-tiba ambil fakta yang random kita masukkan untuk ajar hari ni. It is kesinambungan, it's continuous. Yes. So you have to learn this in order to learn that. You have to learn plus in order to learn minus. So sebab itulah you have to hit the learning objective in order for you to keep continuing your studies. So how is it, macam mana kita nak pastikan yang budak-budak ni hit the learning objective, be orang kata holistic in the way that we kita evaluate them, and at the same time tak terlalu exam oriented. Betul, tapi sekarang ni kita ni yang dikendung berciciran, yang dikejar tak dapat. Again, itulah sebab kita ada jati diri satu, lepas tu kita nak capai semua. Because me coming from, tiba mengutuk my alma mater, bukan mengutuk my alma mater, tapi ini sebab I sayang UIA so much. But to me, I feel like this is the mentality of our education system. We want to be Alhamdulillah, Masya Allah sister. What do you mean patutlah tiba? Kita, because I remember like masa kat UIA tu, diorang kata macam we have to be a jack of all trades, which I somehow don't really agree, because you cannot. Sebab I ambil, I was an English major, but I had to take so many other elective courses yang carry mark dia banyak gila. Banyak sangat. Sampai I rasa macam, aku ni sebenarnya bukan English major pun. Aku ambil banyak sangat. So sama juga macam kita punya education di bawah-bawah ni, masa kita sekolah lagi, kita nak budak-budak tu semua makin menambah syllabus. Tapi 3M tak capai. Menulis, membaca, mengira, budak-budak umur berapa tu masih banyak lagi yang ketinggalan. So itu betul juga apa yang diorang cakap. Sekolah rendah pun lopong, sekolah rendah pun banyak yang tak capai. Kau sibuk nak pergi tengok sekolah menengah. So itu yang I rasa macam KPM, you have to come up with a reform, a dasar yang as impactful as Penyata Razak 1956 to really place not just macam kena habis sekolah. Yes. You know? Or no exams, nanti budak-budak stress. And lepas tu kan you perasan tak masa yang benda tu keluar, tiba-tiba media keluar banyak gila pasal students unaliving themselves punya cases. It's like coincidence, but macam to me dia jadi macam alamak propaganda ke apa ni. To me like kita banyak lagi areas, dan I rasa saranan kepada KPM lah, diorang sebenarnya kena buat bukan round table, apa panggil lah, town hall. They have to go around the country, buat town hall, meet with all the stakeholders, pemegang-pemegang taruh, meet with parents, teachers, really like ambil lah satu university ke apa ke, jadikan diorang macam vendor untuk buat research. So pergi town hall ni betul-betul dengar student nak apa, cikgu nak apa, buat betul-betul extensive research, keluarkan satu dasar yang baru dan ada jati diri. Semua kan nak kata tutup vernacular school, tak boleh dah ada SJKT, SJKC semua, fine, tapi betul-betul lah buat yang a powerful, impactful. I really can't wait lah kalau satu hari nanti kita tak ada sekolah-sekolah yang vernacular ni, because at least kita boleh kenal each other dengan lebih dekat lagi kan. Tell me about it. I dah Shah Alam sis, anak I dah nak masuk 8 tahun,
tak pernah tengok orang selain dia orang Melayu. Oh, that's Tak pernah. dangerous. Kat Shah Alam tak ada langsung. That's dangerous sebab kita akan jadi terlalu black and white. Yes. Sampai anak I tak tahu. Dia pernah kata, oh, why is that lady? She doesn't look like us. Is she from Malaysia? I'm like, ya Allah, itu orang India nak. Aku macam, I should go out more. But that's the reality. Betul. Kita sebenarnya sangat, itulah dia. Make education great again. Exactly. So dekat sini ada orang cakap tak apa, tak ada SPM pun boleh kaya, kata influencer tu. Siapa influencer tu? Ramai lah. Tu TH tu. Oh, Tak berhaji tu. Okay, so ni isu keciciran bahasa kebangsaan tak pernah diambil tahu. Dekat Pulau Pinang, belah-belah pulau tu siapa silap-silap ramai yang tak tahu. Tak tahu bahasa Melayu. Wow. Inilah dia. I mean, macam mana kita nak create an education system that really unites everyone, tak kira But bangsa. politics are trying to divide us. Exactly. No lah, we didn't say that. Okay, kita continue ke isu world news ya, berita dunia. Yes. So yang ni memang saya sangat terkejut lah actually sebab this is like huge news right now. Kebakaran di Los Angeles, netizen troll. I am not educated to talk about the fire. Oh my God. So diorang referencekan The Palestine, yes. Gaza, di mana bila kita tanya certain groups of people, diorang akan cakap, oh sebenarnya saya tak faham lah isu Gaza ni, dia terlalu complicated. So diorang terbalikkan balik kepada isu LA ni bila cakap pasal kebakaran, sebab diorang tak tahu kan dari mana datangnya kebakaran ni, how it started, who did it, is it natural, is it orang buat kan. So diorang jadi macam, you know what, it's too complicated, I tak nak comment. So diorang kiranya bagi balik lah kepada sebahagian group yang lain ni kan. So So especially so when isu kebakaran dia jadi political issue lah. Sebab kalau you tengok gambar-gambar kebakaran di LA tu, saling tak tumpah ya, seperti war zone di Gaza kiranya. I agree. Ramai orang yang perasan benda tu dan even I agree. I cakap, Allah, you know, this looks so, kalau you tak tahu, diorang tak cakap this is LA, you would think it's Gaza. And it's LA, like that place area tu kan memang semua celebrities yang kaya-kaya duduk situ. Miley lah apa semua Exactly. And then I think it's the issue like surrounding water karma semua tu pun sebab yang this Mamat James Wood ni yang dia tweet before this kan, like I think it was just a few months before, yang dia kata no ceasefire, kill them all, #kill them all, and then like the audacity of him to like go on air and like crying, terbakar semua. Itu yang start orang macam I'm not educated enough to talk about the LA fire. So dia macam, kau faham dah? Kan. Faham dah rasa kehilangan tu kan, Kill rasa them all. kemusnahan. Itu belum lagi like bomb dropping on you, you know what I mean. And ada satu lagi gambar I nampak diorang ada ambil satu gambar rumah orang tua ni yang diorang tengah keluarkan orang-orang tua ni dengan wheelchair tau, ramai. It's like one line and it's almost the same macam mana doctors were trying to save pesakit-pesakit di Gaza bila diorang dipaksa untuk pindah, walaupun diorang pun tak tahu nak pindah ke mana. Cuma the difference is that nobody is shooting at you, you know. Exactly. So it's like surrounded by fire, tapi diorang dilarikan keluar daripada hospice tu lah. So again, gambaran-gambaran yang kita tengok online tu, the debate or the troll started bila kita tengok apa yang jadi di LA ni, saling tak tumpah macam keadaan macam kechaosan kan yang sama. and also it macam debate juga yang kata macam orang Malaysia sendiri macam kata kita tak boleh lah macam ni, janganlah cakap alhamdulillah bila benda-benda macam berlaku, Cakap dalam hati je lah. lepas tu kata macam mana empathy you, because they're still human, bla bla bla. Tapi banyak juga yang kata no, we are saying alhamdulillah kerana mereka ini dijentik oleh Allah. Yang orang-orang yang sombong, yang bongkak, yang menyokong Zionis, mereka ni dijentik, diberi ujian
Dan kita alhamdulillah yang you're not above God, or like this is, you are supporting inhumanity, and now things like this happen macam tu lah. Because the country is directly funding the war. Exactly. And the thing is, like, it happened just a few days after they announced that they just bagi berapa billion for the war kan. Betul. Tapi knowing Tak, Americans, dia kata kalau tak lepaskan juga dia orang punya hostage, something akan jadilah. Trump lah. Trump make school great again. Panas je ni kan. Terompah lah tiba. Macam tak ada get order. Tak adanya. Kita boleh je kutuk si Oren tu. Tapi no one will advise us something. Anyway. So I don't know. What do you think? Like, should we have that sort of like empathy or sympathy towards, I mean, yeah, they're human. But tapi kan ada klip juga yang sebab masjid pun terbakar kat situ. Lepas tu keluarlah Tok Syekh ni bagi azan semua. Tapi kadang-kadang kita kena berhati-hati juga sebab dalam kekeosan ni mesti ada banyak misinformations and videos yang sengaja diputar belitkan kan, fake news semua. So of course we need to be careful as well. And I think dalam apa saja benda pun kita tak boleh terlalu mengikut perasaan. You tanya I tadi kan apa I punya pendapat. I just think that this situation is too complicated. Okay, and I really cannot comment about it. Drop mic. Mic drop. Faham. Kita macam mana? Tapi comel tahu sebab comel. Tak, I mean like banyak gila macam try macam I see like creators, like American creators, diorang macam, oh, there's so many people yang tak faham. Let us give you the breakdown, the chronology of there's like arson or blah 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 blah. Macam kau tak faham. Trust me, we understand. Macam kan? It's not that hard to, understand the whole situation. Tapi macam lah, comelnya. Kau seriously ingat masyarakat dunia tak faham ke api ni? Anyway. But then, okay, let's talk about the coincidences that happened during the fire. So, kebakaran berlaku because memang LA ni satu tempat yang sangat, it's a desert, right? So it's very very dry. And during that time bila kebakaran tu mula, this wind that normally comes around this time called Santa Ana will start coming, and the wind is normally very strong. So this is an occurrence yang memang akan jadi setiap tahun lah. So Santa Ana punya wind ni membawa api ni dengan lebih marak lagi lah because of kiranya the season yang menyebabkan kebakaran tu berlaku dengan sangat cepat. And you have to kind of like think about the coincidences, the play that is happening, because in my opinion, of course we know God controls wind kan. Jadi kalau Allah nak tunjukkan kekuasaan dia tu, it's just dengan hembusan angin and bukan bagi tahu, tapi dengan arah yang ke mana dan kelajuan orang kata the angin tu pun dah cukup menunjukkan betapa senangnya untuk kita ni semua dimusnahkan. So daripada kita padan-padankan muka orang lah kan. I know I just said like it's too complicated. I tak cakap pada muka, but at the same time kita juga boleh ambil iktibar that maybe kita pun ada juga things that we can start to reflect upon, Deep. It's so deep, sis. It's so scary. 2025, yes. Damn scary weh. Hembusan angin je dalam masa berapa kan? 2 hari tau. Kan? 2 hari punya kemusnahan. Yang terus macam sama dia punya flatten, semua rumah-rumah ni flatten macam 2 tahun Gaza. So kalau kita umat Islam ni, kau dah kena renungkan dan selamat beramal. And instead of like Ramadan nak dekat, dah ganti tiba, marhaban tiba. Dah ganti puasa dah? Dah. Bagusnya. Kenalah. I tak sempat masa bulan Syawal hari tu buat puasa 6, tak sempat masa ada kecederaan lah nak cerita pada netizen. Ada kecederaan peti suara. So here kalau I am. orang semua macam when they try to be too defensive. Maksudnya tak betul lah Tak tu. betul. Memang setahun you tak ada masa untuk nak ganti. Tak ada. I'm judging you. Yes, we listen but we don't judge. But seriously, last year was crazy because I had vocal cord injury during Ramadan. Did any comments asked?
Undek. Anyway. So yeah. So I think You still have time. masa dah time. So dekat Nantilah sini puasa. komen dia cakap benda yang sama lah. I haven't talked about LA burning because I don't know what to say. I lived there for 14 years. I was born there. My parents were born there. Tapi pendek ceritanya, dia macam copy paste lah. Copy paste like apa yang orang duk cakap-cakap dulu masa Oktober 2 years ago, right? Apa yang orang cakap? Dia kata, stop with the I'm not educated enough to speak on it jokes soal the LA fire because I know you're venting out your frustration on how orang-orang say that about Palestine. Tapi people caught up in the fire juga orang-orang yang ada dukung Palestine. So innocent animal, blah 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 blah. Faham. Betul lah. But Allah's wrath doesn't know all of that. You know, if you are a part of the bigger picture, I'm sorry. But Terima kasih Ustazah Diana atas aku pasal itu. tak, sebab dia orang air pun tak ada weh. Dah lah angin tu kuat. Air pun tak ada. First respondent semua tak boleh nak help with the fire. It's just like the coincidence is too coincidental. The coincidence is coincidenting. Dia macam cerita sinetron Indonesia yang macam Ya. dia macam akhirnya Diorang hanya boleh tengok je. penjahat tu kena balik. Ya, betul lah. Kita kena sentiasa sensitif sebab tak semua orang dekat situ are enablers of the regime kan. Jadi kita doakan semoga orang-orang ni semua dapat kembali ke. Tapi diorang ni yang perbezaan dia macam diorang ni boleh still pergi check in hotel 1,000 semalam. Faham tak? Yelah sebab diorang kan macam Macam area-area kaya. Palisade. So like anyway, Look at your empathy level. It's like you don't have empathy. What is wrong with you? Yeah, Sebab they're I rich kan- but they lost their home. I kan orang Malaysia dah lah obese lah. Oh my Apa dia? oh my god. What? Okay, yang ni kes yang sangat sedih. Okay, walaupun I punya slang LA, Okay. but it's very very sad. Okay. Isteri meninggal dunia selepas menyusukan bayi, bahaya pulmonary Oh embolism. my god, you tengok tak video tu? Sedih Okay, gila. saya bila bab-bab video sedih, jangan lambat tengok. sikit nak tengok because I'm like not ready. No, tapi memang sedih gila sebab memang But I read the news. Saya peka ya dengan keadaan. I know what's going on. Cuma sometimes you are not strong, girl. betul. It's not complicated. I understand it. Yes. Just So hold my hand. why faham? Kenapa kita bercakap soal ni? Sebab kita kita wanita. Dan of course kita nak ketengahkan yang sebenarnya orang-orang di luar sana, especially husbands, please know that wanita-wanita dalam postpartum walaupun anak dia 2 bulan, tapi dia sebenarnya masih lagi terdedah dengan risiko. So just to share like how serious it is for women to go through postpartum. Betul. So of course lah, bukan saja kes ni, kita pun dikejutkan dengan kes macam masih lagi kes bayi 4 bulan meninggal dekat Taska. Oh my god. Kes tu sangat sedih sebab Taska tu macam bagi, lepas tu kata kenapa anak dia dah tak bernyawa, tak tahu. Lepas tu dia kena kick out the From group. the WhatsApp group. And Dia macam sorry Exactly, right? your anak you dah meninggal. Let me just delete you from the group now. bye-bye. Sebelum you meroyan lebih-lebih. Kan? So it's so sad, and then the saddest part is that's the thing, like people macam asyik salahkan mak, kata kenapa kau kerja juga, macam tak semua orang ada that luxury, Capacity. and of not working, and then it's not easy. And memang tengoklah wanita ni kan, baby dah 2 bulan, kita ingat risiko rendah tapi pun boleh ada complication. Yeah. So pulmonary embolism ni adalah apa dia tu? keadaan di mana darah beku menyekat saluran darah di paru-paru. So dia boleh berlaku selepas bersalin dan antara simptomnya adalah sukar bernafas, sakit dada dan bengkak pada kaki. Scary-nya. So actually dia macam-macam lagi penyakit-penyakit ataupun benda-benda lain yang boleh efek kesihatan kita. So it's not just this particular situation lah. So kalau korang ada rasa mak-mak yang baru beranak yang rasa macam saya rasa macam tak sedap badan lah, something is not right, please go and check sebab kita tak tahu, mungkin that check up yang you pergi tu dapat menyelamatkan nyawa you. And of course salam takziah juga to the family, very very sorry to hear that.
And about taska tu, actually taska tu saya dengar, I dengar tak boleh sen tau. Betul tak boleh sin pun. How is it that we are still not regulating this? Because apparently dia banyak, apa panggil benda tu? Backlog. Backlog orang panggil. Kalau gomen-gomen je mesti kata backlog. So JKM tu dah terlalu banyak. So dia macam as if dia macam case sama macam orang keluarkan produk kesihatan, lepas tu dia hanya ada NOT number, faham tak? Dia ada notification sahaja. Tapi sebenarnya dia tak ada cukup orang capacity untuk betul-betul check ingredients. So sama juga macam sekolah-sekolah ni. Sebab these schools, everything they are mushrooming. So sometimes tak ada kesempatan pun untuk ada orang yang datang and check. Kalau diorang check sekalipun, nak ada lesen tu pun, mungkin akan ambil masa yang lama satu. Or siapa nak check yang diorang betul-betul comply? Mungkin dia dah dapat lesen tu, tapi siapa yang akan regulate benda ni? Because this issue is not just about the license, tapi about the professionalism and the training of all this taska-taska punya cikgu lah kan. Tapi itu yang menyebabkan I dengar dia punya ratio antara cikgu dengan budak pun tinggi. Crazy, betul. Dia macam one cikgu over like 10-15 children. Betul. Jadi regulation sangat lemah. And I baca banyak juga komen-komen bekas guru taska hadir. Dulu selalu kena marah dengan pengurus taska sebab selalu jaga baby-baby lama. Diorang kata biar je dia nangis, nanti dia dah penat dia tidur. Dia buat western way. Scary. Tapi yelah, itu yang jadi SIDS kan. Sebab kita tak tahu kenapa. SIDS is something where you cannot really explain. So I'm not really sure if those two correlate, but it's so worrying. Tapi sebenarnya tak semua orang mampu untuk nak dapat maid duduk rumah and all that. Maybe saudara mara nak tolong jaga anak-anak. So isu-isu macam ni sebenarnya kita kena ketengahkan. Kita kena selalu bising-bising sebab ini juga akan efek tenaga kerja wanita dalam memberikan pulangan kepada negara lah. Sebab macam mana wanita sekarang paling banyak dekat IPTS, IPT technically. Tapi wanita dia tak boleh ke workforce sebab isu-isu macam ni. And apa-apa jadi, wanita yang dipersalahkan. So, kenapa you tak jaga anak you kat rumah? Sedangkan memang ekonomi sekarang ni, memang you tak boleh nak ada seorang je yang bekerja. Betul. Tapi bila kita lack all these facilities, sekarang benda ni macam bare minimum je. Kenapa susah sangat nak ada facilities? And I think zaman sekarang ni dah memang tak relevant like it takes a whole village to raise a child because tak ada dah. Village sudah tak ada. Tak ada weh. Village tu you and me je kan. Tengok anak tu you sendiri. You and me kepala agung. You and me girl. Kepala agung. Duit. Oh yeah. Setara kepala agung tak ada lah. Betul. Itulah village dia. Itulah village dia kepala agung sis. Mahal weh. And also pun orang complain juga. Tahun ni semua benda naik including transport, bawah 10 km pun berapa banyak diorang charge. Everything semua harga naik. Betul. Tadika budak semua naik. Kasih sayang pun naik. So kita kena. Sebab itulah kita punya orang kata populasi ni pun merudum juga. So let's talk about you. Let's talk about you. So sebelum we datang kata kita tadi tu, you telah menyelamatkan seseorang daripada dianiaya. Nanti kita bagi dashcam. Apa dashcam dalam bahasa Melayu? So on the way tadi dia witness satu kemalangan ya. Bos saya lambat tadi sebab saya beritahu bos kan. Bos saya lambat ke sini tadi sebab kita witness satu kemalangan jalan raya di mana satu trailer menghentam sebuah kereta dan I was so alhamdulillah syukur, thank you Allah sebab I followed my instinct. I macam nampak lori ni macam memang rodong je orang ni, so I just like jaga my distance. Lepas tu memang betul berkelanggar. So what we did was I quickly buka tingkap, I terus minta uncle tu nombor dia. Lepas tu I terus cabut I punya dashcam punya SD card masuk dalam punya laptop like while driving. Tak adalah, my PA tolong buat. Betul kau rodok orang. Aku macam saya macam cepat kita kena ni. So I downloaded the clip, saya terus hantar dekat uncle tu dashcam tu. Patutlah hari ni datang kerja you macam ada sinaran Nur. I can be your hero baby. You were his hero. Yes, so I called some of the uncle and uncle, I didn't go to the police because that driver said it's my fault. I said, no, I sent you the video. So kata, okay, I have to go to the police station now. And tunjuk video tu. Yes. Tapi adalah suara I.
Yang tu yang sebenarnya kita nak tunjuk ya dekat kata kita. Tapi bos, itulah sebab saya lewat. Tapi apa pun, jadilah rakyat Malaysia yang bertanggungjawab. Jika anda menjadi saksi kepada kemalangan dan sebagainya, be sure to report. Oh, fun fact. Last year, fun fact not so fun. Last year, I jumpa mayat. Terapung. Ya, masa saya pergi jogging. I swear to God. Ready It was for this. last year. I pergi jogging dekat Tasik, Shah-Alah. Lepas tu yang macam, tu tak macam scene CSI. Macam, kan scene CSI kan ada macam teaser dulu sebelum montage kan. So I'm like, I was the teaser. I'm macam, lepas tu, jeng. Lepas tu Horatio keluar tiba. I lah tu, teaser tu. So what happened at that time, orang kerumun lah macam, tapi masa tu orang baru nampak lah mayat tu. Saya terus tanya, ada sesiapa dah telefon polis ke belum? Belum. Dah siapa report? Tak. So I pun took the liberty and call police. You lah yang paling Lepas tu bertanggungjawab. media datang, interview I. So I masuk lah, macam saya tengah jogging. Tak handsome langsung doa aku masa tu. Lepas tu saya nampak, saya rasa dia warga asing macam itulah. And I had to go to the police station. I think Sebab kau nak jadi saksi sangat kan? yeah, wait, okay, daripada saksi menjadi suspek rasanya. 8 kali, John. Aku kena bagi report 8 kali. I tak salahkan dia orang lah. Mukanya macam 8 kali weh. Aku macam, siapa tadi saksi? Aku juga. Lepas tu I had to stay there. Nasib baik I free hari tu. Dan sebab itulah orang tak nak participate. Betul. Sebab tiba-tiba. Betul. Tapi apa yang best ni masa tu, Best. I mean apa yang menyentuh hati. Tak best lah. Tiba macam, betul lah aku suspek kan. Apa yang menyentuh hati, Abang Bomba tu macam, Cik, terima kasih sangat sebab Cik report. Terima kasih sangat. Orang memang tak suka report. Mula aku tak tahu lagi. Aku tak tahu lagi apa yang menanti aku. Saya macam, kenapa dia macam betul-betul. Lepas tu nak balik tu dia macam panggil saya lagi. Cik, terima kasih. What's the big deal? Rupanya aku kena pergi balai polis 2 kali. A few weeks after that, I kena panggil lagi balai polis. Dia nak tahu apa je lagi. You jogging je kan? Ya, aku macam, lepas tu saya dah bagi. Tak, ni memang SOP. Lepas tu dia type. Dulu sekolah dekat mana? Lepas sekolah buat apa? Mak nama siapa? Aku macam, puan, saya suspek ke sekarang ni? Kata tak, ni memang SOP. Lepas tu after a few months after that incident, so kita ingat dia warga asing, tapi tak kisahlah warga asing ke apa, I still rasa sedih lah. I actually like grief for the body tau. Saya cakap kesiannya, siapa lah dia ni. Sampailah I pergi satu event, I jumpa like ketua polis dekat area tu. I cakap, tuan, I really want to know actually apa kes tu. Lagilah sedih sebab rupanya this person came all the way to Shah Alam to unalive himself. It was a S. Oh my God. And he was a local. Oh no. So I just sedih gila terus macam, because I saw his face and I cannot forget. Macam he was really in pain. I was so sad. Saya macam sedihnya. Tapi I still rasa macam that's what you need to do if you were to encounter such ni. It would be a big help to the family of the deceased ke apa benda semua. At least you ada saksi, jadi saksi kan. So I sebenarnya nak share pasal dia menyelamatkan uncle tu saja, but Terus she jadi left me traumatized with another story. Tapi yang kelakar je, saya dah nampak cerita kelakar lagi. Lepas saya call, she pula wartawan. Hai, nama saya ni, balai polis Saya menjumpai mayat terapung. Polis tau. Apa dia? Saya berada di Taman Tasik Shah Alam. I beritahu betul-betul. Koordinat je aku tak beritahu. Menjumpai sekujur tubuh yang terapung ni di bawah jabatan, berhampiran dengan kedai ni pada jam 8 pagi. Aku bagi report penuh. 3 kalinya. Tuan, saya jumpa mayat. Kejap puan ambil nombor ni. Sebab dia punya Polis pun cuak. Sebab Shah Alam that area memang rare gila ada benda-benda insiden macam ni happen.
Lepas tu dia macam, puan ambil nombor ni 03. Nyah, aku tengah pula. berhadapan dengan benda terapung ni. Kejap berapa tadi? 03 ni. Okay, lepas tu he hung up. Lepas tu I pun cakap dia call balik. Hello, balai polis ni. Ya. Saya jumpa mayat. Lepas tu I pergi balai polis tu. dekat apa nama ni? Dekat Pak Gad tu sendiri, polis tu. Oh, cik lah yang jumpa mayat tadi tu. Nyah dah. It's a fiesta, man. It's a freaking ibu pejabat daerah besar tau. So macam dah berita tu dah tersebar dekat Pak Gad sendiri. Wow. Oh, cik lah yang jumpa mayat pagi tadi. Wow. Ya, saya nak buat report dekat dalam. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi menunjukkan manusia yang betapa rare. orang tak report. Orang tak akan call. So I pun akan rasa I would be a suspect. Like this face with my track record of acting, all the psycho characters that I hold, she's like, she has really huge potential here. Gone girl. Yeah, she's a gone girl right there, you know. So, but please report. Okay? Any untoward incidents that you witness, please be a good Samaritan. Oh my God. Report. So sekian cerita 2025, pembuka cerita setahun saya. Semoga bermanfaat. Yeah. Well, that is the end of our show. Yes. Suka korang kan? Saya rasa sangat wholesome. Kita punya Cerita penutup bakar, untuk cerita sate. sate tak apa lagi weh. Sate premium kan? So Homemade. I nak pergi nak cakap pasal homemade kalau homemade orang ada cakap tau, homemade mungkin dia punya dapur berkeladak. Homemade juga. Betul. Tak ada GMP. Mungkin dia dia punya hygiene tu tak berapa sangat. So homemade, tapi sekali memang homemade betul lah. Bagi acu. Kan sebab mungkin they are not trained to handle food. Kita dari tadi nak rap tapi tak rap. Lepas tu teringat satu fakta. Kalah. Penyedia I sebenarnya tengah nak bagi dia macam cantik balik tau. Lepas tu kita macam penyedia makanan perlu cucuk typhoid walaupun daripada homemade PSA. I pun pernah buat. Kita kan banyak PSA dekat sini. Jangan lupa pergi Tribunal Court. Minta je dek, walaupun 1,000 kau minta je. Ya, semua penghutang semua memang benci dengan kau. Memang. Tapi polis sayang kau. Polis sayang aku Abang bomba pun sayang aku. Terima kasih cik, terima kasih. So kalau siapa-siapa yang mungkin nak mengorak abang bomba, bolehlah cuba. Hubungi saya di 013 tiba. Okay lah, so itu saja masa kita ada. Kalau tidak kita habis pukul 12. Dan another thing is kepada korang semua, jangan lupa juga untuk bagi tahu kita siapa korang rasa tetamu yang korang nak tengok. Yes. Tahun 2025 kita akan ada tetamu. Korang mesti dah bosan tengok muka kita orang. Bosan dengan cerita dia. Korang tengah aku jumpa mayat kan. Tiba. Kau tengah aku bagi lipas aku bagi lipas dia. So kita orang nak sangat tolonglah bagi tahu kita orang siapa yang korang nak tengok. Tolonglah cukup. Aku dah tak tahu dah apa lagi. Aku nak reveal lepas ni. Cepat sebelum aku overshare. Korang cepat komen siapa host kita. Host pula. Siapa mungkin. Janganlah ganti I macam tu. I tak pening. You're still in used to me. Habis batu sempat dibuang. Okay? So korang jumpa next week. Bye. Bye dah. Dan thank you for watching episod kelima Kata Kita Podcast. Saya Danielle. Saya Nani Roslan. Terima kasih rakan setugas.